Pemilik Johor Darul Ta'zim, JDT, Tunku Ismail Sultan Ibrahim jelas menyayangi pasukan Harimau Malaya kerana sentiasa memberikan input dan bantuan yang sewajarnya bagi memastikan pasukan negara dapat berlatih dengan sempurna seterusnya mampu memberi tentangan sengit kepada pembangkang. Sesungguhnya, baru-baru ini dikabarkan Tunku Ismail turut memperuntukkan peralatan gimnasium kepada Harimau Melayu dalam usaha meningkatkan mutu pasukan negara sebagai persiapan menghadapi perlawanan pertama Piala Asia 2024. Menerusi satu kenyataan di Johor, Harimau Selatan melaporkan JDT akan menandatangani perjanjian mega dengan jenama kecergasan global dalam beberapa bulan akan datang. Selepas perbincangan menggalakkan yang kini di peringkat akhir, Putera Mahkota Johor turut mengarahkan JDT memperuntukkan peralatan gym untuk pasukan kebangsaan Harimau Malaya dalam usaha untuk menaikkan taraf bola sepak Malaysia.